Sementara itu, seramai 8,011 individu telah selamat pulang ke tanah air sejak 24 Julai. Mereka tiba dari 30 negara dengan 20 daripada individu berkenaan disahkan positif COVID-19. Manakala selebihnya menjalani kuarantin wajib di pusat kuarantin yang diwartakan kerajaan. Mengenai aktiviti nyahkuman pula, 9,545 operasi sanitasi awam telah dilaksana di 134 zon sejak 30 Mac lalu. Ia melibatkan 12,817 premis termasuk pusat perniagaan, bangunan kerajaan, kawasan perumahan dan pasaraya. Semalam sahaja, 15 operasi sanitasi dilaksana melibatkan 12 zon di 6 negeri iaitu Sabah, Sarawak, Melaka, Perlis, Kedah dan Negeri Sembilan.